kucing. Mana? Kucing pun dia manja kat dia. Dia nak lari dia tu. Dia nak. Dia lemah tu. Kayu dia ambil tapi dah tak. Dia bukan nak tidur pun. Oh, dia lari dah. Cepat. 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 Sini. Sini. Jo. Jalan pun tak larat. Cici. Oh, dia duduk-duduk tu. Okay. Jaga mulut dia. Dia gigit adik satgi. Ha? Hey. Jo, jo. Jadi. Ya. Apa ni? Jo. Gigit dah. Ha. Ha. Dia gigit dah. Dia pun sampai melelong-melelong. Apa ni tu sendir dekat adik ni? Kucing ni nama apa? Singa. Cepat. Kau bangun kau.